Jamu awal dalam rumah kita, kita duduk Terengganu. Tak mula lagi. Nak pergi KL, jamak dalam rumah. Tak boleh dia jumak. Jimak boleh dia rumah. Jimak. Jamak dalam rumah. Tak boleh. Okey. Dia kita kena keluar. Okey, perjalanan kita dua marhalah. 16 parsah. 85 km ke atas. Kuala Lumpur 450. Sudah boleh. Maka awak bila keluar pada rumah, bila dikira musafir? Sampai kat kereta, belum dikira musafir. Dia nak boleh jamak ketika berstatus musafir. Sampai kat pintu pagar, belum. Nampak? Ha, satu pendapat, keluar daripada mukim. Ni mukim losong. Sampai kat di wakaf buah, mukim wakaf mempelam. Nah, jadi lepas pada terpilat sipang tokku, awak tiga bukan lagi bermukim losong. Sudah boleh jamak kosor kalau masuk waktu semayang. Kalau nak pakai pendapat itu. Ada juga pendapat fuqaha kata, kita berjalan sampai pada tempat orang sudah tak kenal dah kita. Boleh jamak. Awak duduk di sini, awak pergi sampai di simpang tiga traffic light, orang kenal lagi, tak boleh jamak. Nah, tapi sampai di traffic light, apa benda ni, apa benda, simpang tokku, orang tak kenal dah. Siapa ni orang ni, siapa ni bawa beg ni? Contoh, boleh jamak. Macam saya tak boleh pakai kaul tu. Lepas KL kenal, dah boleh jamak lagi. Faham lagi, tak? Faham tak? Jadi jangan. Dia dimok dalam rumah. Okay. Soalan terakhir. Ya, lewat dah.